Okey, test test. Selamat datang. Assalamualaikum dan selamat datang kembali ke channel Setapak. Dalam video kali ini, game Valheim. Alright, nice. Okey, gang. So, kita nak sambung main game Valheim. kalau ikut kan video last hari tu, video bahagian ke-6. So, ni bahagian ke-7 kan. Bahagian Valheim, bahagian lah apa. Satu lagi cakap. Okay, so video hari tu last time buat dia satu set video panjang dalam sejam lebih macam tu. Tapi aku rasa macam tak sesuai nak post panjang macam tu. So aku bawa turun, aku cut. And then baru aku bahagikan. Tu yang naik sampai 6 bahagian tu. Kan. So kali ni mungkin aku akan try buat macam tu juga. Cumanya video sebab aku rekod sekaligus panjang kan. Tapi bila nak post dekat YouTube baru aku akan cut bergantung kepada kesesuaian content dan juga masa kan. Tak naklah panjang sebab baru-baru kalau setakat awal-awal ni macam nak bagi orang kata apa macam nampak dia punya flow dia kan. Flow apa pun aku tak tahu. Tak je mebel. Apa benda nak cakap aku tak tahulah. Okay, so tanpa buang masa, jom kita start game Valheim. Kita guna karakter Layla. Start Layla. Okay, kita pakai World Serantau Mai. Dan macam biasa, seperti yang aku cakap sebelum ni, aku akan start server, community server. And aku akan on je bila start aku main. Tak kisahlah yang aku main ni video yang sekarang ke, video yang korang tengok ni ke, atau video yang korang tengok ni tahun depan ke tahun ni ke kan. Dah berapa lama kan. Tapi setiap kali aku main, aku buat recording, aku akan start server dalam Serantau Mai. Password, kalau korang nak join boleh masukkan je ABC123, ABC semua huruf kecil dan nombor 123. Alright, so kita start dengan Serantau Mai dunia. Start server, community server untuk aku setkan dia sebagai public. Alright, jom let's go. Start. So aku pun tak ingat video yang ke-6 tu hari bila punya aku record. Kan, sebab sementara aku tengah record ni aku main game lain juga. Aku buat game apa tu, aku tak silap aku. Game Godfall. Alright, so kita dah masuk. I have arrived. Tu kan, kalau macam maksudnya dia bagi tahu, kalau macam ada 2 karakter, 3 karakter ataupun korang main sekali, dia akan keluarlah I have arrived tu. Kan. So first kita tengok map. You feel rested. Okay, nice. Kita tengok map. So kita dekat sini. Kita di sini. Kita di tepian pantai. And kita nak kena pergi nak settlekan first boss kita. Macam mana eja, macam mana aku pun tak tahu macam mana nak cakap sebut ni. Tapi dia adalah boss rusa. Alright. So last time kita dah upgrade baju. So this is our new cloth. Ni baju baru kita. And okay, jom kita tengok inventory apa yang kita ada. Okay, baju baru kita adalah leather tunic. A tunic made from animal hide. Lepas itu kita apa, kita pergi buru rusa kan, banyak. Actually nak buru binatang lain. Lepas tu rusa banyak. So alang-alang kita buru rusa sekali. And then kita dapat buat leather tunic ni. Okay, mission untuk hari ni. Kan, apa yang kita nak buat ni. Okay, first kita tengok dulu dekat workbench apa yang kita ada. Okay, so kita boleh kumpul untuk dapatkan leather pants. Okay, this is a good choice I think. Untuk kita dapatkan leather pants. Bow kita dah ada. Okay,
Tapi kita belum ada, kita dah ada busur tapi kita belum ada anak panahnya. Nak buat anak panah kena ada wood, kena ada 8 kayu. Okay. Wood arrow kita pierce 22. Not bad 10. Kalau flint head 27, not bad 10. Okay. So ada banyak beza juga. Tapi kalau nak dapat flint head ni kena ada feathers, bulu, bulu burung ni. So bulu burung ni rasanya kita tak banyak kot. Kalau nak tengok dekat dalam chest, kita ada 5 sahaja. Okay, tak apa, no problem. Okay, so apa kita nak upgrade dulu, kan? Apa kita nak buat dulu? Makanan, check makanan. Okay, makanan tak ada dalam simpanan. Rasanya dalam chest satu lagi kot. Betul. So kita ada makanan dalam chest satu lagi. Kita dah simpan hari tu kat sini. Okay, nice. Okay, so kalau macam tu, bolehlah kita upgrade baju dulu. Kita kumpul apa yang patut. Tapi kalau waktu malam ni kita tak nampak sangat, so apa kata kita tidur dulu. Kita tidur, kita kasih tenang dulu. Kasih tenang, berrelax, relax. Kita relax dulu. Sebab besok kita nak pergi memburu. Yeah, good morning. Good morning, eh. Oh, apa tu? Kita dah ada binatang kat situ. Neck. Okay, day 5. Kita sudah hari kelima. Oh, lama eh. Kita tidur tak tutup pintu ke pula. Okay, kita tutup pintu. Ya, inilah rumah kita. Rumah kita yang humble. Humble house. Rumah kecil. Okay, so aku ada nampak rusa di sana. Jom kita pergi memburu di pagi hari. Okay. Rapatkan sikit sebelum kita... Oh, yo. Okay, rusa di sana ada berbintang satu. Mantap ni. Nampak? Jangan pandang sini, bro. Okay. Okay, kita jap. Baling, baling, baling. Ya. Yeah. Alah, tak kena lah. Oi, oi, banyaknya rusa. Oi. Okay, okay, okay. Tak apa. Tak apa, tak apa, tak apa. Sabar, sabar. Kita boleh try baling dari sini. Sekejap, sabar. Oh, tak payah baling pun tak apa. Kita okay, apa kita dapat? Okey, banyak juga kita dapat. Okey, kita dapat kepala dia. Kita dapat dia punya baju dia, kita dapat kulit dia, kita dapat makanan, dapat daging dia. Okey tu. Nice, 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 nice. Okey. Nampak ada satu lagi rusa di sana tapi dia di dalam air. Dia berenang dalam air. Okey, tak apa. Alamak, tak kena, ada batu lah. Okay. Nampaknya hari ni kita punya skill memburu kurang sikit, eh? Kita kurang skill memburu. Ui, cantiknya. Wish. Kita melihat matahari terbit di tepian pantai. No, tu. Siap ada sinaran-sinaran matahari pagi. Apalah. Bebel pula. Okay, tak apa. Okay, sambil-sambil tu kita pergi buru kerbau juga. Untuk dapatkan apa yang patut, scraps dan sebagainya. Okay. Okay, kena, nice. Itu yang kita mahukan. Oh, kita dapat juga trophy, eh? Trophy. Buat kepala lembu. Mantap. Okay. Sambil-sambil kita kumpul batu. Kan. Kita nak upgrade apa tadi? Kita nak upgrade seluar. Okay, tak apa. So nak upgrade seluar, kita nak kena cari, nak pergi memburu. Kita nak kena pergi memburu rusa. So mungkin dia, mungkin dia berada di dalam kawasan hutan ni. So jom kita cari lah. Kita masuk kawasan hutan, kita cari rusa. Ataupun kan, apa kata kita kita pergi kawasan lain, kawasan sini. Sambil-sambil kita buka map. Oh, kejap, ada monster. Dia panggil Grayling, ya. Ingat tak masa first video dulu aku ada cakap nak translate
nak join community translate apa ni Valheim dalam bahasa kita kan. Agak-agak monster tu yang tadi yang baru lepas bunuh dia, nak letak dia nama apa korang rasa? Kan, kenapa aku gelak? Sebab korang tengok grey dalam bahasa kita panggil kelabu tak? Apa ni, batu. So grayling, apa kita nak letak grayling? Korang rasa apa yang sesuai? Grayling, kekelabuan. Eh, banyaklah. Oi. Eh, mari mari mari. Sejuk. Betul tak? Takkan nak letak kekelabuan? Atau maybe kita boleh panggil sang kelabu? Kan? Oh, aduh. Okay, jap, sabar. Alamak, lari pula dia. Okay, tak apalah. Oh, ada lagi sini. Okay, nice. So kita dah berada dekat mana map? Usha sikit. Okay, so kita dekat sini. Kita nak pergi kawasan ni. Kita nak buka lah sikit map ni. Kan? Apa kata kita buka sikit map ni? Alright, so next kita buka sikit kawasan map ni. Sambil-sambil kita boleh buru-buru rusa. Dan dia lah, awal-awal ni dia macam boring sikit lah. Tapi tak apalah, sebab kita boleh tambah pengalaman, experience. Oh. Oh, ni monster baru, Grey Dwarf. Oh, okay. Wih, dapat apa? Grey Dwarf Eye. Okay, nice. Oh, okay. Kita nampak ada rusa di sana. Kat balik pokok. Nice, kena. Okay, apa ni? Carrot seeds. Okay, nice. Oh, apa ni? Black Forest . Sekarang kita berada di kawasan Black Forest . Oh. Oi, kawan, lama tak jumpa. Kan. Okay, you have wandered into Black Forest. This place can be very dangerous for those unprepared for it. Prove your worth by slaying. Okay, so dia kata tempat ni bahaya sikit, susah sikit, kan? So dia suruh lawan bos dulu, baru kita masuk dalam hutan ni. Tapi itulah kan. Okay, baiklah. Tapi apa, kita nak buka map sikit. Buka map sikit. Dan apalah, kita nak round juga.
Pokok apa ni? Pokok fear. Oh, kita ada apa ni? Kita ada bangunan. Nice. Oh, kita ada bangunan batu eh. Oh, kita ada monster skeleton. Aduh. Eh, banyak nyamuk kurang. Hop. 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 Ush. Okay, sikit lagi. Yes. Nice. Oh, bone fragment and... Oh, kita ada dapat resipi baru. Nice. Okay, okay, okay. I think that is good. Good, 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 good. Round sampai okay mushroom. Oh, rusa. Oh, lambat. Lawan dia datang. Sampai kita cari rusa tadi. Ha. Oh tu dia. Okay, nampak ada rumah kat sini ya. Ada apa dalam? Oh, ada apa tu? Ada sarang lebah. Okay, sekejap eh. Boleh tak? Pick up. Balik lagi. Nice. Aduh, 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 aduh. Poison. Au, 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 au. Kita dapat apa? Honey. Ui, apa tu? Wow, boleh buat benda baru lah. Sekejap. Ambil atas ni. Ya, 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 ya. Okay, dia kena lari. Okay, tak apa. Kejap eh. Sambil-sambil kita buka maps. Okay, tadi kita dekat bawah ni. So sini tadi Black Forest. So kita naik belah atas ni lah sikit. Kita buka sikit-sikit je, tak biar banyak. Sekejap eh. Alright. Eh, salah. Okay. Salah tekan tadi. Kita buka apa ni pula, OBS. By the way, saya memang record guna OBS. Lepas tu lepas record guna OBS, baru saya masuk dalam Premiere. Dan Adobe Premiere tu ha, baru setting-setting kat situ sikit ke apa ke ha, barulah saya upload ke YouTube lah
Tapi kadang-kadang kalau macam dekat OBS tu, oi. Kalau kat OBS tu okey semua, saya terus upload je lah. Tak ada, tak payah, tak payah masuk Premiere dah. Oh. Okay. Osh. Nampak. Lagi pula dia. Ada. Okay, jap. Sebelum tu nak tengok kita ada berapa dah kulit. Kita ada 5. Nice. Maknanya satu lagi kot cukup. Nak buat seluar kan. Okay, tak apa. Kita kumpul satu lagi. Kita cari satu lagi. Ha, okay, jumpa dah. Ha, nice. Okay, kita nampak ada 2 rusa kat situ. Sekejap, sekejap. Okay. Nampak rapat sikit. Alah. Eh? Kau pun lawan ni juga, rusa juga. Tolong aku ke apa? Amai. Oh. Aduh. Oops. Let's get. Oh. Okay, nice. Jauh lah pula. Rusa tu lari. Try lah. Alamak, dia kejap. Dia lari, dia lari. Kejap, kejap. Sekejap eh. Nyok belakang batu. Jadi kalau yang bintang satu ni, dia banyak sikit dia item dapat kan. Eh, jauh dah lagi hang. Okay. Try bayang dari sini. Boleh tak? Hop. Ah, tak kena. Okay, okay, okay. Sekejap, ready, go. Sup. Alamak. Okay. Okay. Eh, eh. Okay. Sikit lagi, last. Habis pula. Okay, nice. Okay. Alhamdulillah. Alright, jom balik base. So kita dekat atas, base kita dekat bawah ni kan. Okay, jom kita turun. Ucap sikit, kita dah ada berapa kulit? Kita ada 8 kulit. Okay, boleh, boleh, boleh. You could eat another bite. Okay, lapar pun dah lapar. Kita balik rumah dulu.
Dalam sebelah ke apa? Eh, tak kena. Alright, settle. Ngam-ngam malam eh, sampai rumah. Okay, so kita nak buat apa tadi? Yes, kita nak buat leather pants. Leather pants pakai 6. 6 kulit. Alright, okay, kita buat craft dulu. Okay, nice. Kita buat leather pants. Kita pakai leather pants. Ooh. Ooh, ada kasut. Ha, proper sikit. Okay, so yang tak pakai ni, rag pants, kita masuk dalam ni lah. Alright. Oh, okay, kita ada apa tu tadi? Ada queen bee. Kan? Ajap, ini nak kena simpan juga ni. Kemas-kemas sikit. Trofi ni tersimpan sini. Allahuakbar. Gantuk dah ni. Okay, tak apa, kita susun sikit-sikit. Tak apa. Carrot seeds. Ni tulang. Ni okay, masuk dalam ni. Ada honey lagi. Okay. Datang ni kita, kita nak masak. Alright. Itu saja. Okay, settle. Okay guys, so cukup untuk video kali ni. Kita main sekejap saja sebab nak test balik, nak warm up balik, kan? Alright, so nanti apa-apa kita akan jumpa lagi dalam next video. So untuk korang yang nak join, nanti boleh join server Serantau My, password server ABC123. InsyaAllah kita boleh jumpa dalam game. So rasanya itu saja untuk video kali ni. Terima kasih bagi yang menonton. Apa ni, sokongan anda amat saya harapkan. Cewa macam tu kan. Okeylah. So apa-apa kita akan jumpa lagi dalam next video Valheim. Stay safe everyone. Alright, see you later. Bye bye. Thank you. And mantap.